Salam sejahtera, selamat tengah hari. Buletin jam ini kita mulakan dengan berita baru kami terima dari Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Perbicaraan berhubung dana RM2.28 bilion melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bersambung hari ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein ketika menyampaikan keputusannya berkata pejabat peguam negara gagal membuktikan kebarangkalian kemungkinan wang itu dari 1MDB. Untuk perkembangan prosiding hari ini, terus saja bersama rakan setugas Fidaus Azil. Silakan. Okey, baik, terima kasih Gigi di Bukit Jalil. Untuk mungkin saya boleh clearkan sikit bahawa terdapat dua kes berlainan yang berlangsung hari ini melibatkan kedua-duanya melibatkan bekas Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak, yang mana pembicaraan pertama ialah berhubung dengan dana RM2.28 bilion dipercayai diselewengkan daripada 1MDB, dan kes kedua melibatkan tentang permohonan Kerajaan Persekutuan untuk melucut hak dana dan aset bernilai RM114 juta dari sebuah kondominium di Pavilion Residences milik OBU Holding Sendirian Berhad, yang mana kedua-dua kes ini hampir sepatutnya berjalan serentak. Namun mungkin boleh saya kongsikan sedikit, perbicaraan melibatkan 1MDB dimulakan lambat sedikit kerana memberi laluan kepada perbicaraan berhubung RM114 juta berkenaan, yang mana mungkin saya boleh kongsikan Hakim Mahkamah Tinggi iaitu Datuk Muhammad Jamil Hussein ketika menyampaikan keputusannya telah menolak permohonan Kerajaan Persekutuan yang diwakili oleh pejabat peguam negara untuk melucut hak dana dan aset RM114 juta berkenaan daripada Residence Pavilion Residence, yang mana Hakim Datuk Muhammad Jamil berkata pejabat peguam negara gagal membuktikan kebarangkalian kemungkinan ataupun the balance of probability bahawa wang itu datang daripada 1MDB, dan beliau juga berkata bahawa pihak pendakwaan juga gagal membuktikan wang berkenaan datang daripada hasil aktiviti pecah amanah jenayah ataupun CBT. Jadi untuk rekod, Kerajaan Persekutuan sebelum ini membuat permohonan untuk melucut hak dana dan aset bernilai RM114,164,393.44 dalam bentuk wang dan aset barangan kemas serta beg tangan mewah yang disita dari sebuah kondominium milik OBU Holding Sendirian Berhad pada tahun 2018, yang mana sebuah dan rampasan itu dibuat kerana dipercayai aset dan wang berkenaan mempunyai kaitan dengan wang dengan syarikat 1MDB. Dan perbicaraan, satu lagi perbicaraan mengenai 1MDB hari ini diteruskan di mana pihak peguam pembelaan meneruskan sesi soal balas terhadap saksi ke-10 pendakwaan iaitu bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB Muhammad Hazim Abdul Rahman, yang mana butiran ini akan saya kongsikan kemudian. Dan sebentar lagi, untuk mungkin juga saya boleh maklumkan bahawa sebentar lagi kira-kira pukul 12:30 peguam Tan Sri Muhammad Syafiq Al-Buah dan juga Datuk Seri Najib akan mengadakan sidang media di sini untuk berkongsi keputusan yang telah disampaikan oleh Mahkamah Tinggi untuk kes berkenaan rampasan daripada OBU Holding Sendirian Berhad itu. Dan butiran ini akan saya sediakan untuk buletin-buletin seterusnya. Jadi buat masa ini itu saja yang boleh saya kongsikan. Kembali kepada Gigi di Bukit Jalil. Ya, terima kasih Fidaus Azil untuk perkembangan berkenaan. Usahawan dan